Selamat bertemu kembali murid-murid. Sekali lagi, murid-murid akan belajar sejarah tingkatan 3 bersama saya, Cikgu Nur Hayati binti Muhammad Razan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Ampang, Kuala Lumpur. Adakah murid-murid telah bersedia untuk mempelajari topik kita pada hari ini? Negeri yang akan dibincangkan pada hari ini ialah Sarawak. Murid-murid, lagu yang baru diperdengarkan sebentar tadi merupakan sebuah lagu rakyat yang terkenal di Sarawak. Negeri Sarawak terkenal dengan cerita rakyatnya, iaitu legenda Puteri Santubong. Puteri Santubong, Puteri Sejenjang, penjaga gunung negeri Sarawak. Manis si ada dapat dilawan, anak dak dewa turun kayangan. Satu hari, duanya kelahi, beranok-ranok si renti-renti. Seorang madah diri bagus agik, seorang si ngalah sampai kemati. Ialah kisah dua orang putri, suka kelahi setiap hari. Lalu disumpah Raja Kayangan menjadi gunung negeri Sarawak. Dari segi geografi, negeri Sarawak terletak di kedudukan antara latitud 0 darjah hingga 5 darjah utara dan longitud 109 darjah hingga 115 darjah timur. Tahukah murid-murid, Sarawak merupakan negeri terbesar di Malaysia? Keluasan negeri Sarawak ialah 124,450 km persegi. Keluasan Sarawak sebelum peluasan kuasa dinasti Brooke adalah berbeza. Ini akan dibincangkan secara terperinci sebentar lagi. Selain legenda Puteri Santubong, negeri Sarawak juga dikenali sebagai Sarawak Bumi Kenyalang. Dapatkah murid-murid mengagak mengapa Sarawak dikenali sebagai Bumi Kenyalang? Burung kenyalang menjadi kemegahan rakyat bumi Sarawak. Burung-burung ini adalah simbol-simbol budaya penting bagi masyarakat Dayak yang mewakili semangat Tuhan. Ia juga dipercayai bahawa jika sebuah tanduk kelihatan terbang di atas kediaman, ia akan membawa nasib baik kepada masyarakat setempat. Menariknya murid-murid, negeri Sarawak mempunyai 8 daripada 54 spesies tanduk di dunia dan burung enggang badak adalah spesies burung lambang kemegahan negeri Sarawak. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan membincangkan bab 5, pentadbiran barat di Sarawak dan Sabah. Walau bagaimanapun, cikgu akan memfokuskan perbincangan kita berkaitan pentadbiran barat di Sarawak. Murid-murid boleh merujuk buku teks sejarah tingkatan 3 pada halaman 110. Dalam perbincangan kita pada hari ini, murid-murid diharapkan dapat mengenal pasti latar belakang pemerintahan tempatan di Sarawak, menjelaskan peluasan kuasa James Brooke di Sarawak, menghuraikan strategi James Brooke mendapatkan kuasa pemerintahan dan pengukuhannya, menghuraikan kronologi peluasan kuasa dinasti Brooke dan menghuraikan bentuk pentadbiran barat di Sarawak. Jom murid-murid, mari kita meneliti latar belakang pemerintahan tempatan di Sarawak sebelum peluasan kuasa barat. Sebelum kedatangan kuasa barat, masyarakat tempatan di Sarawak telah mempunyai pemerintahan yang sistematik dan berkesan. Sistem pemerintahan yang diamalkan membawa keharmonian serta kemakmuran di negeri ini. Tambahan pula, di negeri Sarawak ketika itu telah wujud beberapa kerajaan Melayu seperti Sawaku, Kalaka, Samadong dan Melano. Murid-murid, sistem pemerintahan di Sarawak dapat diklasifikasikan kepada dua, iaitu sistem kesukuan dan sistem pentadbiran tempatan. Kita akan mengkaji kedua-dua sistem pemerintahan ini secara lebih mendalam bagi mengukuhkan kefahaman kita tentang pentadbiran di Sarawak. Murid-murid, perhatikan keindahan busana tradisional etnik Iban. Tahukah murid-murid, terdapat kira-kira 27 etnik di Sarawak? Antaranya ialah Iban, Bidayuh, Kenyah, Kelabit, Kayan, Melayu Sarawak, Melanau, Orang Ulu, Bisaya dan Kedayan.
Sistem kesukuan dilaksanakan masyarakat tempatan Sarawak adalah berpegang kepada kepatuhan kepada adat masyarakat. Setiap suku kaum di Sarawak mempunyai ketua rumah tetapi disebut mengikut dialek masing-masing. Masyarakat di Sarawak lazimnya menghuni rumah panjang. Setiap rumah panjang mempunyai ketua rumah. Ketua rumah ini akan memastikan undang-undang adat dipatuhi oleh ahli suku bagi menjamin keharmonian hidup bermasyarakat. Pernahkah murid-murid melawat rumah panjang di Sarawak? Rumah panjang merupakan satu deretan yang terdiri daripada puluhan buah rumah. Binaan rumah panjang ini berbeza bagi setiap etnik. Pada paparan ini, cikgu tunjukkan beberapa contoh rumah panjang yang terdapat di Sarawak. Rumah baru ini merupakan rumah didiami masyarakat suku Bidayuh dan mempunyai keunikannya tersendiri. Murid-murid, sistem kesukuan dalam masyarakat di Sarawak menekankan konsep kepatuhan kepada adat. Masyarakat Sarawak yang mengamalkan sistem kesukuan termasuklah Iban, Bidayuh, Kenyah, Kelabit dan Kayan. Bagi masyarakat Iban, pemimpin utama dipanggil sebagai tuai rumah. Tuai rumah menjadi sumber autoriti masyarakat Iban. Ketua masyarakat Melanau dikenali sebagai menteri. Masyarakat Kenyah dikenali sebagai Peran Lepo. Masyarakat Kayan sebagai Kalunan Maren. Dan sumber autoriti masyarakat Bidayuh ialah Tua Kapung. Pemimpin menjadi orang tengah menyelesaikan pertelingkahan dalam kalangan penduduk dan memastikan keharmonian berkekalan. Pemilihan pemimpin masyarakat ini lebih menekankan aspek kebolehan peribadi. Seperti yang cikgu nyatakan di awal tadi, sistem pemerintahan di Sarawak terbahagi kepada sistem kesukuan dan sistem pentadbiran tempatan. Jom murid-murid, mari kita lihat pula bentuk sistem pentadbiran tempatan di Sarawak, Bumi Kenyalang ini. Pengaruh Kesultanan Brunei ketara di Sarawak. Ini menyebabkan pemerintahan di Sarawak dipengaruhi sistem pentadbiran Kesultanan Brunei. Sistem pentadbiran dipecahkan kepada tiga bentuk iaitu Sungai Kerajaan, Sungai Tulen dan Sungai Kuripan. Pentadbiran dijalankan oleh pembesar tempatan sebagai wakil sultan atau pembesar yang memiliki wilayah tersebut. Kawasan di Sungai Sarawak ditadbir oleh Datu Patinggi, Datu Bandar dan Datu Temenggung sebagai wakil Sultan Brunei. Kawasan pedalaman ditadbir oleh orang kaya seperti orang kaya Beti di Padeh, orang kaya Antau di Rimbas, orang kaya Jugah di Lundu dan orang kaya Kasing di Skrang. Kuasa Kesultanan Brunei di Sarawak adalah berdasarkan sistem penguasaan tanah. Selain itu, sistem kedatuan turut dilaksanakan dalam pentadbiran tempatan di Sarawak. Sistem kedatuan merupakan sistem pemerintahan tradisi masyarakat Melayu di Sarawak yang berpusat di sekitar Sungai Sarawak. Sistem ini merupakan kesinambungan sistem pemerintahan yang dilaksanakan sebelum ini di Sarawak. Kerajaan Sawaku merupakan kerajaan awal yang terletak di sekitar Sungai Sarawak. Kerajaan ini ditadbir oleh Datu Merpati Jepang. Keturunan Datu Merpati Jepang secara turun-temurun menguasai pentadbiran wilayah ini dengan memakai gelaran Datu Patinggi, Datu Bendahara, Datu Bandar dan Datu Temenggung. Sewaktu pengaruh Kesultanan Brunei, golongan pembesar ini menjadi wakil bagi pihak Sultan Brunei mentadbir dan menjaga keharmonian kawasan tersebut. Golongan pembesar ini berkuasa mentadbir Sarawak tanpa campur tangan Kesultanan Brunei. Malah, mereka bertanggungjawab menjalankan pentadbiran dan membangunkan negeri Sarawak. Murid-murid, kekayaan Sarawak terutama sagu, antimoni dan emas telah menarik perhatian James Brooke untuk mendapatkan negeri tersebut. Sebelum abad ke-19,
Sarawak berada di bawah pengaruh Kesultanan Brunei. Pembesar-pembesar tempatan dilantik oleh Sultan Brunei untuk mentadbir Sarawak berkuasa mentadbir tanpa campur tangan Kesultanan Brunei. Walau bagaimanapun, pada abad ke-19, Sultan Brunei melantik seorang pembesar Brunei iaitu Pangeran Indra Mahkota sebagai wakil Kesultanan Brunei di Sarawak. Sultan Brunei ketika itu ialah Sultan Omar Ali Saifuddin berhasrat menguasai ekonomi dan mengawal perdagangan di Sarawak. Pada tahun 1820-an, kalangan masyarakat Melayu bertumpu di lidah tanah yang terletak di sekitar Sungai Sarawak. Kawasan ini menjadi pusat perdagangan dan pentadbiran kerana kedudukannya yang sangat strategik. Sedangkan murid-murid, perpecahan politik tempatan membuka ruang perluasan kuasa barat di negara kita? Dapatkah murid-murid meneka apakah peristiwa yang membawa kepada perpecahan hingga dapat dimanipulasikan oleh James Brooke bagi menguasai Sarawak? Murid-murid, bagi menjawab persoalan ini, mari kita sama-sama melihat peristiwa yang berlaku pada masa itu di negeri Sarawak. Perpecahan dan ketidakstabilan di Sarawak bermula antara tahun 1830-an hingga 1840-an. Antara individu-individu yang terlibat dalam percaturan politik dan pemerintahan di Sarawak ketika itu termasuklah Sultan Omar Ali Saifuddin, Sultan Brunei, Pangeran Raja Muda Hashim, Datu Patinggi Ali dan James Brooke. Sultan Omar Ali Saifuddin, pemerintah Brunei pada tahun 1827 menghantar Pangeran Indra Mahkota mewakili baginda mentadbir Sarawak. Tindakan Pangeran Indra Mahkota mendirikan pusat pentadbiran di Kuching telah menimbulkan perbalahan antara pembesar-pembesar tempatan. Pangeran Indra Mahkota mengambil alih kuasa pentadbiran serta perdagangan antimoni dan emas daripada pembesar. Bagi menambahkan pendapatan, beliau mengenakan cukai yang tinggi terhadap hasil yang dikeluarkan penduduk tempatan. Pangeran Indra Mahkota juga melaksanakan kerahan tenaga dan bertindak tidak membayar upah kepada orang bidayuh yang bekerja di lombong antimoni miliknya. Tindakan ini menimbulkan penentangan rakyat yang dipimpin oleh Dato' Patinggi Ali yang ingin membebaskan Sarawak daripada cengkaman Pangeran Indra Mahkota. Pangeran Raja Muda Hashim dihantar untuk menyelesaikan masalah di Sarawak, tetapi beliau gagal memujuk Dato' Patinggi Ali menghentikan penentangan tersebut. Pangeran Raja Muda Hashim meminta bantuan James Brooke. James Brooke bersetuju membantu menyelesaikan masalah di Sarawak dengan syarat. Syarat tersebut ialah Pangeran Raja Muda Hashim perlu menyerahkan Sarawak kepada James Brooke. James Brooke lebih licik mengatur strategi dan menggunakan peluang yang ada bagi menguasai Sarawak. Strategi pertama digunakan James Brooke ialah melalui rundingan. Pangeran Raja Muda Hashim meminta bantuan James Brooke bagi menyelesaikan pertelingkahan yang timbul di Sarawak. Tindakan beliau itu berpunca daripada kegagalan memujuk Datuk Patinggi Ali bagi menghentikan kekacauan tersebut. Dalam rundingan ini, Pangeran Raja Muda Hashim perlu menyerahkan Sarawak kepada James Brooke. Tawaran ini dilakukan sebanyak 2 kali sehingga James Brooke bersetuju menerimanya. James Brooke turut menggunakan strategi desakan dan ugutan. Desakan dan ugutan ialah perlakuan menakut-nakutkan dengan menyatakan akan melakukan sesuatu tindakan yang tidak baik. James Brooke melakukan 2 kali ugutan terhadap Pangeran Raja Muda Hashim yang cuba berdolak dalih menyerahkan Sarawak kepadanya. James Brooke mengugut Pangeran Raja Muda Hashim dengan bersedia menyerang kedudukan Pangeran Raja Muda Hashim di Kuching. Tindakan ini menyebabkan Pangeran Raja Muda Hashim bersetuju menyerahkan pemerintahan Sarawak kepada James Brooke. Ugutan kali kedua dilakukan secara tidak langsung kepada pemerintah Brunei iaitu Sultan Omar Ali Saifuddin.
James Brooke telah ke Brunei dengan diiringi oleh Angkatan Tentera Laut British. Kehadiran James Brooke ke Brunei adalah bagi mengesahkan penyerahan Sarawak seperti yang dilakukan oleh Pangeran Raja Muda Hashim. Tindakan James Brooke ini menyebabkan Sultan Omar Ali Saifuddin bersetuju mengesahkan penyerahan Sarawak tersebut. Baiklah murid-murid, mari kita pelajari secara terperinci bagaimana pula strategi perjanjian dilaksanakan oleh James Brooke di Sarawak. James Brooke telah memeterai dua perjanjian dalam usaha beliau menguasai Sarawak. Perjanjian pertama dimeterai pada tahun 1841 antara Pangeran Raja Muda Hashim dengan James Brooke. Melalui perjanjian ini, James Brooke akan memerintah negeri Sarawak dan menguasai segala hasilnya. James Brooke juga harus menghormati dan memelihara undang-undang dan adat istiadat orang Melayu. Perjanjian kedua pula dimeterai pada tahun 1842 antara Sultan Omar Ali Saifuddin dengan James Brooke. Antara syarat perjanjian tersebut ialah Sultan Brunei menyerahkan Sarawak dari kawasan Tanjung Datu ke Sungai Samarahan. Semua hasil pendapatan kawasan ini diserahkan kepada James Brooke. James Brooke mestilah memberikan ufti tahunan sebanyak $2,500 Spanyol kepada Sultan Brunei. Agama dan adat istiadat penduduk Sarawak tidak boleh diganggu. Sultan Brunei mengiktiraf James Brooke sebagai Raja Putih Sarawak. Strategi keempat digunakan oleh James Brooke bagi mendapatkan kuasa pemerintahan di Sarawak iaitu melalui tindakan ketenteraan. James Brooke memperoleh bantuan ketenteraan terutama daripada Angkatan Tentera Laut British. Kapal HMS Dido digunakan bagi memerangi ancaman lanun yang mengganggu perdagangan dan ketenteraman di Sarawak. Hasil strategi-strategi digunakan James Brooke, Sarawak berjaya dikuasainya. Tetapi, kejayaan James Brooke ini masih pada peringkat awal. Hal ini demikian kerana kawasan-kawasan lain di Sarawak masih dalam kekuasaan Kesultanan Brunei. Setelah memperoleh kuasa di Sarawak, James Brooke berusaha mengukuhkan kuasanya. Murid-murid, sila rujuk buku teks sejarah tingkatan 3 pada halaman 117 bagi mendapatkan gambaran lebih jelas tentang usaha dan tindakan James Brooke mengukuhkan kuasa di Sarawak. Jom kita lihat satu persatu dan tindakan James Brooke mengukuhkan kuasa di Sarawak. Tindakan pertama dilakukan oleh James Brooke ialah menggunakan kekuatan ketenteraan. James Brooke memperoleh bantuan dan sokongan tentera laut British. Kapal perang HSM Dido berjaya menghancurkan kubu orang Iban di Sungai Saribas dan Sungai Sekerang. Seterusnya, James Brooke menentang kebangkitan penduduk tempatan. James Brooke menganggap kebangkitan penduduk tempatan sebagai lanun. Tindakan meluaskan kuasa di kawasan orang Iban ini dianggap satu tindakan yang sah dan mendapat sokongan British. James Brooke turut berjaya mendapatkan sokongan sebahagian orang tempatan termasuklah orang Melayu dan Iban. James Brooke mengambil kesempatan daripada pertelingkahan yang wujud di Mukah. Pertelingkahan berlaku melibatkan Pangeran Matusin dengan Pangeran Ersad. James Brooke memberikan sokongan kepada Pangeran Matusin. Pangeran Ersad dan anaknya Pangeran Nipah lebih dihormati penduduk tempatan. Sokongan yang diberikan oleh James Brooke ini berjaya memecahkan kekuatan masyarakat tempatan di Mukah. James Brooke turut berjaya menghapuskan tokoh tempatan yang menentang kedudukannya di Sarawak. Sharif Masahur berjaya disingkirkan oleh James Brooke dan dikenakan tindakan buang negeri ke Singapura. Seorang lagi tokoh pemimpin yang menentang James Brooke iaitu Datu Patinggi Abang Abdul Ghafur bin Abang Gahar dibuang negeri ke Makkah. Tindakan seterusnya diambil oleh James Brooke iaitu memperkukuhkan pertahanan di Sarawak. James Brooke membina benteng dan kubu pertahanan dilengkapi dengan meriam
di kawasan-kawasan strategik. Selepas Perang Beting Maru tamat, kubu di Sungai Sekerang dibina pada tahun 1849. Kubu yang dinamakan Fort James ini dibina bagi memerhatikan pergerakan kaum Iban di Sekerang. Tentulah usaha perluasan kuasa akan terjejas sekiranya tidak disokong dengan bantuan modal yang banyak. James Brooke memperoleh sokongan keuangan daripada pemodal-pemodal Eropah bagi meluaskan kuasa di Sarawak. Antara pemodal penting yang membantu usaha James Brooke ialah Baroness Angela Burdett Counts. Baiklah murid-murid. Cikgu berharap murid-murid telah mendapat maklumat yang jelas tentang usaha dan tindakan James Brooke mengukuhkan kuasa di Sarawak. Murid-murid, mari kita mengenali tokoh-tokoh dinasti Brooke yang memerintah Sarawak. Tokoh pertama ialah James Brooke. James Brooke menjadi Raja Putih pertama memerintah Sarawak dari tahun 1842 hingga 1868. James Brooke merupakan seorang bekas tentera SHTI. Selepas bersara dari tentera, James Brooke melibatkan diri dalam kegiatan perdagangan. Beliau berlayar menggunakan kapal Royalis dan berusaha mencari kawasan perdagangan di Tanah Melayu dan Sarawak. Peluang yang wujud dan strategi perluasan yang mantap menyebabkan James Brooke akhirnya berjaya menjadi Raja Putih yang pertama. Tokoh seterusnya ialah Charles Brooke. Charles Brooke menjadi Raja Putih Sarawak yang kedua, mentadbir Sarawak dari tahun 1868 hingga 1917. Charles ialah anak saudara James Brooke. Charles Brooke atau nama sebenarnya Charles Johnson Brooke mula berkhidmat di Sarawak pada tahun 1852 sebagai Tuan Muda. Kawasan pentadbiran pertama ialah di Lundu. Ketiga, Charles Viner Brooke dilantik menjadi Raja Putih Sarawak ketiga menggantikan Charles Brooke. Beliau mentadbir Sarawak dari tahun 1917 hingga 1946. Pada 24 September 1941, Charles Viner Brooke mengisytiharkan Perlembagaan Sarawak. Perlembagaan ini merupakan satu perlembagaan bertulis pertama di Sarawak yang menggariskan pemberian kuasa pemerintahan kepada rakyat. Jelaslah, dinasti Brooke mengukuhkan pentadbiran mereka di bumi Sarawak bagi satu tempoh yang lama. Murid-murid, perhatikan paparan kronologi perluasan kuasa dinasti Brooke di Sarawak. Perluasan kuasa dinasti Brooke bermula 1841 apabila beliau berjaya memperoleh kawasan Kuching. Beliau seterusnya melebarkan kekuasaannya merangkumi kawasan dari Tanjung Datu ke Sungai Samarahan. Perluasan kuasa James Brooke diteruskan lagi pada tahun 1853 apabila Sadong, Batang Lupar, Sari Bas dan Kalaka berjaya diperoleh James Brooke. Pada tahun 1861, Sultan Abdul Mukmin menyerahkan Sungai Rajang kepada James Brooke. Usaha perluasan kuasa diteruskan oleh Charles Brooke. Buktinya, pada tahun 1883, beliau berjaya mendapatkan Baram dan seluruh lembangan Sungai Baram daripada Sultan Brunei. Pada tahun 1885, Charles Brooke menguasai kawasan Sungai Terusan dan Limbang menjadi kawasan terbaru dikuasai Charles Brooke pada tahun 1890. Pada tahun 1905, Kerajaan Sarawak di bawah pentadbiran dinasti Brooke memperoleh hak ke atas lawas yang sebelum ini dimiliki oleh SPUB. Lawas kekal menjadi sempadan negeri Sarawak hingga kini. Persoalannya ialah bagaimana bentuk pentadbiran dinasti Brooke di Sarawak. Bagi menjawab soalan ini, murid-murid boleh merujuk paparan berikut. Murid-murid boleh juga merujuk buku teks sejarah pada halaman 125. Brooke memantapkan pentadbiran dengan membahagikan wilayah. Brooke juga mengekalkan golongan elit tempatan dalam pentadbiran Sarawak. Seterusnya, Brooke melaksanakan pentadbiran berhierarki dan pentadbiran berasaskan kaum.
Perundangan Barat diperkenalkan bagi mengukuhkan lagi kekuasaan dinasti Brooke. Pentadbiran dinasti Brooke di Sarawak menyusun semula sistem pentadbiran dengan membuat pembahagian terhadap wilayah-wilayah yang dikuasai. Dinasti Brooke membahagikan Sarawak kepada 5 bahagian. Bahagian pertama terdiri daripada kawasan Sungai Sarawak dan Sadong. Bahagian kedua meliputi kawasan Batang Lupar, Saribas, Kalaka dan Simanggang. Bahagian ketiga pula meliputi kawasan Sungai Rajang, Oya, Mukah, Binturu dan Malu. Sungai Baram diletakkan dalam pentadbiran bahagian keempat, akhir sekali bahagian kelima. Kawasan-kawasan yang termasuk dalam pentadbiran ini ialah Limbang, Terusan dan Lawas. Tujuan pembahagian wilayah pentadbiran ini dilaksanakan adalah bagi membolehkan pentadbiran dijalankan dengan lebih berkesan. Dasar yang dilaksanakan oleh dinasti Brooke di Sarawak berasaskan kepada amanah. Sarawak merupakan milik penduduk pribuminya dan Raja Brooke memerintah bagi pihak dan kepentingan mereka. Pengekalan pembesar tempatan di Sarawak telah melibatkan kalangan pembesar tempatan dalam sistem pentadbirannya. Semua undang-undang tempatan dan adat yang tidak bercanggah dengan sistem barat dikekalkan. Murid-murid, perhatikan carta organisasi pentadbiran Sarawak ini. Raja Brooke mengetuai pentadbiran di Sarawak. Brooke dibantu oleh Majlis Tertinggi dan Majlis Negeri. Residen pula mengetuai pentadbiran di setiap bahagian yang terdiri pada Kuching, Simanggang, Sibu, Marudi dan Lawas. Pentadbiran paling bawah ialah peringkat kampung. Pentadbiran pada peringkat kampung diperkemas melalui jawatan penghulu yang menjadi ketua bagi satu atau lebih kampung. Dinasti Brooke mengamalkan sistem pecah dan perintah. Tiga kategori masyarakat dikelompokkan iaitu Melayu, Iban dan Cina. Orang Melayu dilibatkan dalam pentadbiran, orang Cina dalam ekonomi dan orang Iban terlibat dalam keselamatan dan ketenteraan. Langkah seterusnya dilaksanakan Brooke bagi memantapkan pentadbiran Sarawak ialah pelaksanaan sistem perundangan barat. Pada Januari 1842, James Brooke telah memperkenalkan Undang-Undang 8 Perkara. Mahkamah diwujudkan dengan diadili oleh raja dan dibantu ketua magistrate. Mahkamah residen turut diwujudkan di setiap bahagian. Dalam mahkamah residen, seorang residen akan berperanan sebagai magistrate dan mengadili kesalahan yang dibawa di mahkamah ini. Mahkamah adat pula diwujudkan bagi mengadili kesalahan masyarakat tempatan. Bagi mengukuhkan lagi sistem perundangan Sarawak, Mahkamah Cina diwujudkan pada tahun 1911 di Kuching. Mahkamah ini diwujudkan bagi mengadili hal ehwal dan kes-kes yang melibatkan masyarakat Cina. Murid-murid, cikgu harap penerangan yang cikgu berikan dapat membantu murid-murid memahami topik hari ini. Sejarah mengajar kita banyak perkara. Sejarah membuktikan bahawa keadaan yang tidak stabil dalam negeri telah memberi kesempatan kepada kuasa barat bertapak di negara kita. Perpecahan yang tercetus membuka peluang kepada James Brooke untuk berkuasa di Sarawak. Perluasan kuasa barat merubah sistem pemerintahan tempatan. Oleh yang demikian, jom kita sebagai warga negara kita amalkan nilai-nilai bertanggungjawab, berani, cinta akan negara, mengutamakan kepentingan negara berbanding kepentingan diri dan bersyukur. Kita perlu berwaspada dengan anasir luar yang sentiasa mengintai ruang serta peluang untuk menggugat ketenteraman dan kedaulatan negara. Perkara baik menjadi ikutan, perkara buruk perlu dijauhkan. Semoga kita berjumpa kembali dalam sesi seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye.